Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung insya-Allah pembelajaran i'rab ringkas kita. Kita sudah membicarakan berkenaan dengan auzubillahi minasyaitonirrajim, macam mana i'rabnya secara ringkas. Dan pada hari ini kita pergi kepada bismillahirrahmanirrahim, di mana bismi ini di i'rab ba ini ba bismi ya, ba harfu jarrin ya, itu adalah harfu jar. Manakala al-ismi ada alif ni adalah nama dia hamzah wasal jadi kita tunggu langkahlah bismi ya. Jadi ismi ini ismun majrurun wa alamatu jarrihi al-kasrah. Kasrah ni bagi bawah ya, sebab dia didahului oleh huruf jar. Wa shibhul jumlati fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam li fi'lin mahzufin taqdiruhu abtadi'u. Di sini banyak istilah yang perlu kita pelajari, tapi tak apa, insya-Allah kita akan belajar perlahan. Insya-Allah untuk kali ini saya akan tumpukan satu istilah saja. Lain kali kita akan jumpa lagi istilah yang dijumpai dekat sini tapi kita belum terangkan ya. Dan untuk hari ini syibhul jumlah ya, saya katakan selalu saja syibhul jumlah. Apabila kita jumpa syibhul jumlah ini, dia bermaksud perkataan yang ada harfu jar dan ismun majrur. Macam bismi ini dikenali dalam i'rab sebagai syibhul jumlah. Syibhul jumlah ada jar ataupun majrur. Kadang-kadang tu ada zaraf. Kemudian kita belajar insya-Allah saya katakan lebih lagi. Jadi bismillah ini dikenali sebagai syibhul jumlah, yang dikenali sebagai separa ayat ya, separa ayat. Tak apa, insya-Allah fi mahalli nasbin, jadi berada pada tempat nasab ya, maf'ulun bih. Jadi perkataan bismi ini dia berada, statusnya berada pada tempat nasab bismi ya. Jadi syibh jumlah ataupun ayat yang ada huruf jar ini dan majrur berada di tempat nasab sebagai maf'ulun bih. Muqaddam ya, muqaddam maksudnya maf'ulun bih yang diawalkan li fi'lin mahzuf, bagi sesuatu, bagi satu perbuatan yang dibuang, yang dihazafkan. Taqdiruhu abtadi'u. Banyak istilah yang perlu kita belajar tu ya. Tak apa, kita ambil kat sini satu istilah saja, iaitu perkataan mahzuf ya. Mahzuf. Baik, mahzuf ini dimaksudkan dengan mahzuf ialah yang dibuang ataupun yang dihilangkan. Taqdiruhu, kita assume ataupun kita anggapnya adalah abtadi'u. Baik. Ya, bismillah ini sebenarnya di depan bismillah ini ya, dia ada satu perkataan yang dihazafkan ataupun dihilangkan ya, bismillah. Sebab bismillah ini bukan satu ayat yang lengkap ya. Bismillah dengan nama Allah. Apa dengan nama Allah tu? Jadi kita kena sebut sesuatu dekat sini ya. Takdiruhu maksudnya kita anggaplah depan tu ada sesuatu. Jadi pengarang ni kata yang depan dia tu ada fa'il ataupun perbuatan yang dibuang, iaitu abtadi'u. Abtadi'u. Abtadi'u tu maksudnya saya mulakan ya. Abtadi'u, saya mulakan dengan nama Allah. Saya mulakan dengan nama Allah. Jadi perkataan abtadi'u ni dilenyapkan ya, dilenyapkan. Saya mulakan tu dilenyapkan. Sebab dia boleh juga pakai perkataan lain, misalnya kita kata aqra'u bismillah. Kita boleh niatlah apa benda yang kita takdirkan tu, tapi pengarang ni bagi abtadi'u. Maksudnya dengan nama Allah. Bila kita makan bismillah, maksudnya akulu bismillah. Apa nama ni, saya bekerja a'malu bismillah. Arkabu, saya naik kenderaan bismillah. Jadi benda tu dibuang, perbuatan tu dibuang atau dihilangkan sebab penggunaannya terlampau umum dan banyak, boleh digunakan di mana-mana sahaja. Sebab tu dibuang, dipanggil mahzuf. Jadi takdiruhu maksudnya anggaplah ia itu abtadi'u. Lagi senanglah abtadi'u anggapnya. Jadi kata dekat sini dia kata syibhil jumlah, iaitu bismillah itu fi mahalli nasbin, berada pada tempat nasab, maf'ulun bihi muqaddamun ya, maf'ulun bihi yang diawalkan, fi'li mahzuf, bagi satu perbuatan
yang telah dihazafkan, iaitu takdiruhu abtadi'u. Abtadi'u, aku mulakan, ya. Jadi itu yang dimaksudkan dengan mahzuf itu, ya. Biasanya kalau mahzuf dia akan ada takdir dia akan ada axiom dia tu. Dan boleh juga ada satu pendapat lain mengatakan bahawa bismillah itu adalah bismi itu fi mahalli raf'in, berada pada tempat rafa' khabar li mubtada'in mahzuf, sebagai khabar kepada satu mubtada' yang dibuang, takdiruhu ibtida'i, yang dalam bentuk masdar, ya. Maknanya di samping dia boleh jadi, kalau abtadi'u ini bismillah ini dia akan jadi tempat maf'ulun bih, maksudnya aku mula dengan bismillah. Jadi dia punya sibih jumlah inilah tempatnya adalah tempat nasab, sebab maf'ulun bih. Kalau kita letakkan dia, yang kita hazaf gitu, kita dalam bentuk kata nama biasa, ibtida'i bismillah, maka ibtida'i ini akan jadi mubtada', mubtada' sebab dia isim biasa atau masdar, ibtida'i bismillah. Jadi ini mubtada', ini adalah khabar dalam bentuk syibih jumlah, ya. Fi mahalli raf'in khabar, fi mahalli raf'in khabar. Jadi ibtida'i bismillah. Jadi kalau kita mulakan dia ibtida'i itu, yang takdir itu, kita takdirkan tu adalah isim atau masdar, maka bismillah ni akan jadi apa? Jadi khabar. Jadi kalau kita mulakan dengan fa'il, fa'il dan fa'il, maka bismillah ni akan berada jar wa majrur, syibih jumlah ni dalam tempatnya tempat maf'ulun bihi. Cukup untuk hari ni insya-Allah. Itu yang dikenali sebagai hazaf, jadi mahzuf, ya. Untuk hari ni cukup rasanya untuk yang untuk kita pelajari. Yang baki-baki itu kita akan pelajari dalam bab-bab yang lain. InsyaAllah saya akan tunjukkan bagaimana kita nak memahami fi mahalli, contohnya, ya, muqaddam itu kemudian insyaAllah. Seterusnya Allahi lafzul jalalati, bagi bawah tu, lafzul jalalati mudafun ilaihi majrur bismillahi, dengan nama Allah. Jadi Allah ini majrur, mudafun ilaihi majrur, wa alamatu jarrihi al-kasrah, ar-rahmani na'tun majrur wa alamatu jarrihi al-kasrah, ar-rahmani na'tun kepada Allah, ya. Jadi Allah bagi bawah dia pun ikut sekali, ar-rahmani ar-rahimi na'tun thanin, ya, na'at yang kedua, majrurun aidan wa alamatu jarrihi al-kasrah. Itu dia bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lamu bis-shawab. Cukup untuk hari ini insya-Allah pelajaran kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.